Insiden pencemaran sisa kimia berhampiran Bandar Bukit Mahkota Ceras yang berpotensi menyebabkan henti tugas loji rawatan air LRA Sungai Semenye berjaya dihalang oleh pihak berkuasa semalam. Esko Pelancongan, Alam Sekitar dan Teknologi Hijau serta Hal Ehwal Orang Asli Negeri Hi Loi Sian berkata, Jabatan Alam Sekitar JAS Langor menerima laporan mengenai pencemaran itu sekitar jam 10 malam. Seterusnya menghubungi Majlis Perbandaran Kajang MPKJ untuk tindakan segera. Sisa kimia dipercayai pelarut berbau busuk berwarna putih itu dikesan orang awam di salah satu lorong Indah Water Consortium IWK di kawasan berkenaan. Loi Sian berkata tindakan segera meletakkan 20 beg karbon aktif di tasik berkenaan dapat menyekat dan menyucurkan sisa kimia itu daripada terus mengalir ke Sungai Beranang. IWK berjaya untuk menyedut 2 tangki lori untuk keluarkan pencemaran. So jarak daripada main home ke tasik yang berdekatan, yang mengalir ke tasik lebih kurang 1 km. So dari tasik ke Sungai Beranang lebih kurang 1.5 km. So daripada Sungai Beranang mengalir ke sampai ke loji rawatan air Sungai Semenye, water treatment plant lebih kurang 9 km. Loi Sian berkata sekiranya tiada tindakan pantas semalam, penutupan loji mungkin berlaku berikutan air tercemar dijangka dibawa ke LRA Semenye dalam tempoh 10 jam. Pihaknya mengesyaki dalam kegiatan itu melakukan pembuangan bahan terlarang dengan menggunakan lori bagi mengelak dikesan. Kejadian itu adalah insiden pencemaran kali ketiga pernah berlaku di lokasi berkenaan sejak tahun 2018.